Perintah Kawalan Pergerakan PKP sebelum ini telah banyak memberi kesan kepada golongan keluarga yang kurang berkemampuan akibat kehilangan sumber pendapatan yang tetap. Sejajar dengan visi Dewan Bandaraya Kota Kinabalu iaitu KK Sejahtera, DPKK telah melaksanakan bancian terhadap penghuni-penghuni rumah kedai sekitar kawasan Bandaraya Kota Kinabalu bagi mengetahui serta mendapatkan maklumat penduduk yang terkesan dari segi ekonomi dan sumber makanan akibat daripada Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dalam usaha lain, DBKK juga turut terpanggil membantu golongan yang terkesan akibat PKP kepada keluarga yang mempunyai bayi dan kanak-kanak. Bermula 30 April, DBKK telah melaksanakan projek sumbangan susu dan makanan tambahan untuk bayi dan kanak-kanak. Okay, idea DBKK program ini, mula bila kita bertugas di bidang operasi bencana, kami dapati banyak permohonan makanan untuk kebajikan lah, tapi dalam situ banyak juga kami dapati permohonan untuk susu bayi. Jadi saya bersetuju kita mengadakan di BKK program lah. Bahan yang diedar adalah formula bayi seperti susu tepung serta makanan bayi dan kanak-kanak, termasuk juga minuman coklat Malta, bijirin dan biskut. Jumlah barangan ini bergantung kepada keperluan sesebuah keluarga. Projek ini bergantung 100% kepada sumbangan awam dan setakat ini telah menerima sumbangan daripada beberapa rakan strategik di BKK. Dalam projek ini, proses pembungkusan dan pengedaran sumbangan dilaksanakan bersama secara sukarela oleh anggota di BKK, ahli-ahli Persatuan Badan Dakwah KK dan individu lain. Secara keseluruhan, projek ini telah menyedia dan mengedar 1,653 bungkusan kepada keluarga yang memerlukan. Diharap projek-projek yang dilaksanakan oleh DBKK bersama rakan strategik ini sekurang-kurangnya dapat membantu dan meringankan beban golongan yang sangat memerlukan, terutama bagi keluarga yang mempunyai bayi dan kanak-kanak kecil.